Okay. Baik, masa dah menunjukkan 10.35. The time is 10.35. So I think we can start now. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua boleh dengar ke? Boleh. Boleh. Okay, very good. Baik, now. Semua sihat ke? Sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bagus. Alhamdulillah. Okay. Siapa ni? Putri Handayani, ada Putri Handayani ya? Ada tak? Saya. Alright, okay. Narima Kasih ni siapa ah? Narima Kasih? Danish Razin ada tak? Danish Razin? Ahmad Danish Razin ada tak? Ada. Nurul Aiman ada Nurul Aiman? Ada. Ada, bagus. Faiz Akmal ada Faiz Akmal? Ada. Ada. Ikwan Daniel, ada Ikwan Daniel ke? Ada. Ada, alright. Okay, baik. Okay. Baik. Sekejap lagi jangan lupa buka kamera tau. Sekejap lagi saya nak ambil gambar. Okay, kalau buka daripada awal daripada sekarang lagi bagus. Senang saya nak tengok siapa yang ada, siapa yang tak ada. Okay. Baik, awak boleh keluarkan buku Iwan, boleh salin tajuk hari ni. Tajuk hari ni, what we are learning today is, we are learning at the zoo, still at the zoo, and we are focusing on my favorite animals. Okay, dah tulis ke tajuk, tarikh dengan hari? Dah. Adik? Dah. Okay. Okay, very good. Now, the topic for today is animal, whereby you will need to choose the animals that you like the most. Awak kena pilih haiwan yang awak paling suka. Minggu lepas, saya bawa awak ke mana? Zoo. Yeah, kita pergi ke zoo, tu? Zoo. Ya, yeah, kita pergi ke zoo. Okay, kita dah tengok beberapa ekor haiwan yang berada di zoo, kan? Okay, tapi itu bukan semua haiwan yang ada dekat zoo. Okay. Hari ni kita nak bincang pasal mungkin haiwan lain yang awak minat. Ataupun kalau awak suka haiwan yang ada dekat zoo yang kita tengok minggu lepas pun, it's fine, it's okay. You can talk about the animal that you saw last week. Or you can even talk about the animals that we have not seen yet. Yang kita belum lihat lagi, yang kita tak nampak minggu lepas. Boleh saja, tak ada masalah. Okay, baik. Now, last week I also show you my favorite animal. Okay, minggu lepas pun saya ada tunjuk pasal haiwan kesukaan saya sendiri. My own favorite animal. Ingat tak haiwan apa yang paling saya suka? Ingat tak? Saya paling suka haiwan apa? Badak air. Ingat tak? Badak air, ya ke? Badak air, betul ke? Yang lain betul ke? Betul. Betul ke? Paling suka. Betul. Badak air dalam bahasa Inggeris apa? Badak air dalam bahasa Inggeris apa? Hippopotamus. Hippopotamus, hippopotamus, correct. Okay, good. Okay, fine. Now, this is my favorite animal. Okay, now. And I have also given you the characteristics and the reasons why I love this animal. Okay?
Okay, baik. Sir pun ada bagi dekat awak tiga sifat dia, betul tak? Tiga sifat dan tiga sebab. Three characteristics and three reasons why I like them. Okay. Adib Syahid. Ada Adib Syahid tak? Ada Adib tak dalam ni? Tak ada. Ryan ada tak Ryan? Oh ada Adib. Okay Adib. Adib tolong bacakan sifat yang pertama dia. Ciri-ciri dia yang pertama. Move it fast. Big but fast. Okay move. Okay itu satu je. Satu je. Thank you. Okay, apa maksud move fast tu? Move fast tu maksudnya apa? Bergerak pantas. Yes, bergerak pantas. Very good, Danish. Okay, move fast. Bergerak pantas. So, badak air. Ya ke badak air bergerak pantas? Is it true that a hippopotamus is able to move fast? Yes or no? Betul ke? No. Ya ke? Badak air tak bergerak pantas? Ha. Okay, baik. Now, for your information, a hippopotamus, although very big, walaupun badak air ni dia haiwan yang besar, besar kan dia kan? Dia bukan kecil macam anak kucing je. Tak, dia besar. Lebih besar daripada lelaki atau perempuan dewasa. Okay, walaupun dia besar, dia boleh bergerak dengan sangat pantas. Either on land or in water. Di darat pun dia bergerak dengan pantas, dalam air pun dia bergerak pantas. Tapi di darat, dia kuranglah pantas. Dalam air, dia lagi pantas. They are able to move faster in the water. Awak pernah tengok tak? Orang naik bot, bot yang ada enjin tu kan? Laju bot tu kan? Tapi badak air tu boleh kejar bot tu. Okay? Dia sangat pantas. Okay, baik. Next, number two, nak suruh siapa? Arif ada tak Arif? Ada tak? Ada. Ada. Arif, nombor dua Arif? Ha? Nombor dua, bacakan nombor dua. Yang dekat tengah tu. A strong bite. Okay, lagi? Buy a watermelon easily. Okay, thank you Arif. Okay, apa maksud a strong bite tu? Siapa boleh bagi tahu apa maksud strong bite? Makanan dia. Bukan makanan dia. Gigitan yang kuat. Gigitan yang kuat. Very good. Okay, a strong bite means gigitan yang kuat. Okay. Kemudian di bawah tu, awak tengok ah, bite tu ada dua maksud tau. Satu gigitan yang kuat, satu lagi yang nombor dua. Bite a watermelon easily. Yang ni maksudnya gigit watermelon tu apa? Siapa tahu watermelon? Tembikai. Yes, tembikai. Yes, correct. Very good. Watermelon adalah buah tembikai. Bite a watermelon easily maksudnya gigit buah tembikai dengan mudah. Boleh tak? Kita boleh tak gigit buah tembikai? Yang belum dipotong. Tak. Boleh? Ryan tak. Boleh ke? Tak boleh. Potong boleh lah. Okay, kita potong dulu kan? Kita kena potong dulu baru kita boleh gigit dia. Kalau tak potong, tak boleh gigit. Cubalah. Nak gigit, nak buka mulut pun tak boleh. Tetapi, badak air, dia letakkan sebiji yang belum dipotong tu dalam mulut dia dan dia gigit, pok, hancur. Okay, itu menunjukkan dia ada gigitan yang sangat kuat. It shows that a hippopotamus has a very strong bite. Now, you can see here, there are two bite. Ada dua perkataan bite, betul tak? Satu membawa maksud gigitan, satu lagi membawa maksud gigit. Satu noun, gigitan tu noun. Satu lagi membawa maksud, satu lagi adalah verb. K,
Okay, awak kena tahu bezakan dia. A strong bite, gigitan yang kuat, itu noun. Bite a watermelon easily, gigit buah tembikai dengan mudah. Gigit tu adalah verb. Satu kata kerja, satu kata nama. Okay. Yang atas kata nama, yang bawah kata kerja. Okay, baik. Now, the last one, number three. Number three, Aiman, Nurul Aiman. Tolong baca Nurul Aiman, number tiga. Live on both land and water, very adaptable. Thank you, very good. Okay, now, lives on both land and water and very adaptable. Maksudnya apa? Live on both land and water, maksudnya apa? Tinggal? Tinggal di mana? Di air. Tinggal di dalam air dan di? Dan darat. Dan di darat, correct. Dia tinggal di dua tempat. Dia boleh tinggal di dalam air dan tinggal di darat. Okay, kemudian yang kedua, very adaptable tu maksudnya dia boleh adaptasi. Maksudnya dia boleh hidup, dua-dua tempat dia boleh hidup. Dia tak kisah. Okay, baik. Yang ni awak salin kemudian nanti ya. Sekarang kita nak tengok ayat pula. Sebab hari ni kita nak buat ayat. Kalau tak dengar suara bagi tahu eh. Kadang-kadang mikrofon saya dia tetap padam. Boleh ke? Dengar ke? Boleh. Okay. Dengar. Boleh. Okay. Baik. Now, using this information, menggunakan informasi ataupun maklumat dalam ni, kita akan tukarkan dia kepada ayat. Okay. Awak tengok dulu. Baca sendiri-sendiri dulu. My favorite animal is the hippopotamus. I like the hippopotamus because it moves fast. The hippopotamus is very big but very fast. Next, it has a strong bite. The hippopotamus can bite a watermelon easily. Then, a hippopotamus lives on both land and water. It is very adaptable. Okay, baik. Awak tengok ah. Ayat ni dengan maklumat dalam ni sama sahaja. Betul tak? Yang segaris, kita tukarkan dia. Baris yang pertama. Ya, yeah, thank you. Baris yang pertama. Segariskan hippopotamus. Okay, maksudnya kalau kita cakap pasal binatang yang lain, if we talk about a different animal, we change this hippopotamus to a different animal. If you talk about a fox, kalau awak cakap pasal musang, awak tukarkan hippopotamus kepada fox. Okay. Sama juga dengan baris-baris yang lain. Sama sahaja. Okay, tengok. Maklumat yang ni. Awak nak salin dulu ke yang ni? Sebagai masa 5 minit untuk salin boleh? Boleh. 5 minit boleh ya? Okay. Boleh. Baik. Salin. Salin dulu yang ni untuk 5 minit. Nampak kan? Kau tak nampak beritahu eh? Tak perlu lukis eh. Awak tak perlu lukis. Tulis saja.
Okey dah ke? Belum. Belum. Alright. All the things I did, just so I can call you mine. Siap. Okay. No, ini. Done. All right. Done. Finish. Finish, ha? Okay. Finish. Baik, kita dah siap salin yang ni. Belum. Okay, sekarang kita salin yang ni pula. Okay. This one. Yang ni banyak sikit. Cikgu. Ya, yeah, okay. Belum. Kalau belum, nanti awak salin daripada video, eh. Saya akan bagi petang ni. Okay. So yang ni pula. Supaya awak boleh nampak, oh yang ni aku tukarkan yang ni. Okay, yang ni. Sekejap lagi saya akan ajar nak buat ayat macam mana. So, salin yang ni ke tu? Ya, yeah, salin. Okay, salin dekat bawah dia. Tulis semua ni ke? Salin. Ya. Selang ke, sir? Selang lah. Selang. Sekejap, eh. Done.
Okay. Okay, sorry ya. Okay, Dan? Dan. Dan. Okay, ada yang pergi belum lagi? Okay. Belum. Banyak sikit. Banyak sikit. Okay, Dan? Belum lagi. Belum. Sikit lagi. Baik. Yang dah siap, awak boleh tengok dua slide yang sebagi ni. Dua yang awak salin tu. Yang ni dengan yang ni. Awak tengok. Okay. Yang mana yang setukar? Yang mana yang sama? Okay. Supaya sekejap lagi bila kita buat untuk haiwan yang lain, kita akan tukarkan yang sama saja. Faham tak? Your favorite kind. Finish. Okay. No. Okay. So, habis pukul apa? Kenapa? Habis pukul berapa? Dalam jadual kita pukul 12.30 kan? Tapi kita habis dalam pukul 11.40 kot. Bergantung kepada ni lah kalau sempat. Okay, baik. Okay, kalau tak sempat, kita akan salin. Awak boleh salin dengan ni. Tengok video petang ni. Okay, finish ha? Okay, baik. Sekejap. Okay. Baik, saya akan baca. Sambil tu awak ikut ha? Tak perlu buka mikrofon. Awak ikut je baca. Number one. Now, my favorite animal is the hippopotamus. Okay, kalau awak tengok gambar ni, hippopotamus. Betul tak? Sama kan? Sama. I like the hippopotamus because it moves fast. Okay. Yang segaris tu hippopotamus. Ambil balik yang gambar tu. Kemudian it moves fast. Ambil daripada point yang pertama. Daripada sifat dia yang pertama. Moves fast. Sifat yang pertama. Kemudian nombor tiga, ayat yang ketiga. The hippopotamus is very big but very fast. Yang ni awak ambil daripada
sifat yang pertama tapi dekat bawah. Nampak tak? Big but fast. Yeah, nampak tak? Oh, yeah. Okay. Okay, nampak tak big but fast tu? Nampak. Ada. Kan? Ada. Kemudian nampak, ada. Tuliskan dia masuk ke dalam ayat. Apa yang tertambah dekat situ? Perkataan apa yang tertambah? Very. Very good. Very good. Tertambah perkataan very kan? Yes. Apa maksud very tu? Apa maksud dia? Tahu tak apa maksud very? Very sangat. Sangat. Ya, betul. Very maksudnya sangat. So, kita boleh tambah dekat mana yang sesuai, kita tambah perkataan. Okay? Baik. Ayat yang keempat. Next, it has a strong bite. It has a strong bite. Yang ni ambil daripada yang maklumat yang kedua. A strong bite dekat situ. Okay. Ayat yang seterusnya. A hippopotamus can bite a watermelon easily. Hippopotamus tu segariskan ambil daripada gambar. Can bite a watermelon easily. Kita ambil daripada maklumat yang kedua. Okay. Kemudian. Then, a hippopotamus lives on both land and water. Sama juga. Hippopotamus kita ambil balik gambar. Lives on both land and water. Kita ambil daripada maklumat yang ketiga. Okay, betul kan? Sama je kan? Betul tak? Sama je kan? Betul. Okay. Sama. Ambil maklumat yang dekat atas. Dan ayat yang terakhir, it is very adaptable. Okay, yang ni pun kita ambil daripada maklumat yang terakhir. Very adaptable. Okay, macam mana nak buat ayat, sir? Macam mana nak buat ayat? Takkan garis-garis ni tiru saja? Okay, ni cara nak tulis dia. Tips to write. Macam mana nak tulis ni? Choose the best verb. Awak kena pilih verb yang paling sesuai, yang paling bagus untuk perkataan yang dia bagi. Kalau dia dah ada verb dah, tak apa, mudah. Kalau dia belum ada verb, kita kena pilih sendiri. Apa maksud verb ni? Kata apa? Ingat tak? Ingat tak? Verb ni kata apa? Kata kerja. Ya, kata kerja. Betul kan? Kita belajar lah empat benda tu. Ada noun, verb. Adjective dengan last sekali ad. Adverb. Betul. Adverb. Okay, empat benda tu. Verb, kata kerja. Kata kerja. Okay, kena pilih kata kerja yang sesuai. Okay. Yang ni jangan salin lah, nanti saya bagi video awak tengok. Nombor satu. To describe how the animal looks. Ini kita kena beri sifat. Macam mana haiwan tu nampak. Kita nampak dia macam mana. Kalau kita nak cakap pasal dia nampak macam mana, kita akan gunakan is dengan are. Dia nampak macam mana? Contoh, it is cute. Apa maksud cute? Cute tu apa cute? Comel. Cute tu apa? Comel. Yes. Cute tu maksudnya comel. So kalau awak nak cakap, the cat is cute, awak guna is. Okay? The cats are cute, awak guna are. Okay, ini kena bahagi kepada dua. Singular guna is, plural guna are. Ingat tak seajar dulu, verb to be. Ingat tak? Ingat. Okay, sekejap eh. Awak salin dulu boleh? Boleh. Salin semua ni dulu. Sekejap lagi sesama. Okay, salin dulu eh. So, yang terpekat tu kena salin ya? So, main daddy kena salin ke? Apa dia? Ya, salin. Salin dulu eh.
Semuanya. Saling je semua ni. Okay. Alright. So, saling yang ni ke, sir? Ya. So, saling ni ke? Ya, saling. Okay, saling dulu. Boleh? Boleh. Boleh. Boleh kan? Alright. Okay. Sekejap, eh. Good. So finish. So, I finish. Yes, okay. Kejap, eh. Tasya, eh. Belum. Belum. Okay, yang belum siap sambung dulu.
Okey. Dah kan? Okey, tak apa yang benar. Belum. Dah finish. Okey. Yang belum siap sambil salin finish awak you dengar eh. Okey. Bila kita cakap pasal rupa haiwan tu, bila kita tengok dia kita nampak benda tu. Okey, contoh. Dia kita tengok dia kita nampak dia comel. Kita tengok dia kita nampak dia kuat. Kita tengok dia kita nampak dia besar. Kita akan gunakan verb to be. Verb to be ada dua dalam ni. Is dengan are. Is untuk singular, are untuk plural. Contoh ayat. It is cute. The hippopotamus is cute. Ia comel. Badak air itu comel. Okay? Ataupun kalau awak nak cakap pasal badak air yang banyak. Hippopotamus are cute. Badak air ni comel. Ataupun they are cute. Mereka comel. Okay? Kita gunakan is dengan are kalau kita nak cakap pasal rupa dia. Apa yang kita tengok dia, kita nampak. Kita gunakan is dengan are. Ataupun satu lagi, kita nak cakap pasal keistimewaan dia. Okay? Apa keistimewaan dia? Dia kuat. Macam tadilah, sama je. It is powerful. Dia kuat. Gunakan is. The hippopotamus is powerful. Badak air ni kuat. Hippopotamus are powerful. Badak air ni kuat. Okay, bezakan is dengan are. Is untuk satu sahaja. Are untuk bah. Are untuk apa? Banyak. Ya, banyak. Betul. A untuk banyak. Is untuk satu. A untuk banyak. Awak kena betul. Bezakan dia dengan betul. Okay. Ataupun they. Kalau tak nak guna hippopotamus, awak gunakan they. Untuk banyak. They are powerful. Okay. Kalau kita boleh nampak dia. Ingat lah. Kalau kita cakap pasal sifat dia yang kita boleh nampak. Ataupun keistimewaan dia. Kita akan gunakan verb to be. Verb to be ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima. Ada berapa? Siapa boleh jawab? Ada empat, ya ke empat? Ada berapa? Four. Ada berapa? Two. Two. Ada berapa? Two. Two. Apa dia? Dua tu apa? Two. Okay. Ada dua. Two. Apa verb to be dia? Is dengan? A. Is dengan A. Is dengan A. Ingat ah? Is dengan A kita gunakan untuk sifat yang kita boleh nampak. Kita nampak. Kita nampak dia, kita guna is dengan A. Okay. Kemudian, ingat. Sifat yang kita nampak is dengan A. Sifat yang kita nampak is dengan A. Sifat yang kita nampak is dengan A. Okay. Kalau sifat yang dia ada. Tadi kita nampak, sekarang yang dia ada. Kita tak nampak, tapi dia ada. Contoh, dia ada tangan, dia ada kaki, dia ada leher yang panjang. Kalau sifat yang dia ada, kita akan gunakan has dengan have. Nampak tak tulis kat sini? Has dengan have. Lemak. Ini gambar gorila. Nampak tak? Has dengan have kat sini. Karakteristik the animal has. Sifat yang haiwan itu ada. Sifat yang haiwan itu ada. Kalau sifat yang dia ada, kita gunakan has dengan have. Contoh ayat. It has a cute face. Dia ada muka yang comel. Okay, kita gunakan adjective yang sama, comel untuk atas ni. Untuk it is cute ni dengan it has a cute face. Tak apa, sebab yang ni kita boleh nampak. Dia tu comel. Yang ni, sifat ni dia ada. Apa sifat yang dia ada? Muka yang comel. Cute face.
dia ada muka yang comel. Kalau tak ada, kita tak nampak muka dia, kita jangan gunakan has. Okay, contoh ayat. The hippopotamus has a cute face. The hippopotamus have cute faces. Badak air banyak ni, ada semua ada muka yang comel. They have cute faces. Sama saja. Kalau sifat yang kita nampak, kita gunakan is dengan are. Kalau sifat yang dia ada, kita gunakan has dengan have. Okay, dengan last sekali, kalau benda ni, benda yang haiwan ni boleh buat. Things that the animal can do. Kalau benda ni, ataupun perkara ni, dia boleh buat. Contoh, dia boleh lari laju. Dia boleh lompat tinggi. They can run fast. They can jump high. They can fly quickly. Kita akan gunakan verb can dekat sini. Kita akan gunakan can. Kalau benda yang dia boleh buat, kita guna can. Contoh ayat. Can run fast. The hippopotamus can run fast. They can run fast. Kita gunakan can. Okay. Sekejap saya tambah sikit nota. Okay. Hello. Dengar tak? Dengar. Okay. Hello. Testing 1, 2. Tak dengar. Testing. Dengar tak? Okay. So internet dia putus-putus hari ni ya. Sekejap. Okay. Okay, sekejap eh. Saya buka balik yang tadi. Kalau tak dengar, bagi tahu tau. Okay. Kalau tidak, saya cakap sorang-sorang je. Penat je. Popet tak dengar pun. Okay, baik. Sambung balik. Tak dengar? Dengar tak? Dengar. Dengar. Yang dengar. Ni dengar. Eh? Okay, okay, dah siap ke? Dah habis ke? Dah. Okay, ni ada lagi sikit eh. Tambah sikit sini.
apa yang kita apa yang dia boleh buat. Okay, okay, sekali lagi saya ulang lah. Kalau apa yang sifat dia yang kita boleh nampak, kita akan gunakan is dengan are. Kalau sifat yang dia ada macam tangan dia, leher dia, telinga dia, kita akan gunakan has dengan have. Dan yang terakhir, kalau apa yang dia boleh buat, kita gunakan can. Okay, ada tiga benda yang kita boleh gunakan. Nombor satu apa? Nombor satu. Nombor satu apa nombor satu? Okay guys, aku dah sampai di lah. Dah settle bagi ikan di alokasi. Dengar tak? Dengar tak? Dengar. Okay, lagi ulang last sekali. Okay. Kalau sifat yang kita boleh nampak, kita gunakan is dengan are. Itu nombor satu. Kalau sifat yang dia ada, kita gunakan has dengan have. Dan last kali, kalau sifat yang, kalau apa yang dia boleh buat, kita gunakan can. Okay, nombor satu, verb apa yang kita nak gunakan? Kalau sifat yang kita nampak dia. Is dengan? Is dengan are, good. Nombor dua, kalau sifat yang dia ada, kita nak gunakan apa? Sifat yang dia ada. Ha, kalau sifat yang dia ada, kita nak gunakan apa? Has dengan? Has dengan? Have. Has dengan have. Kalau sifat yang dia ada, kita gunakan has dengan have. Dan yang ketiga, kalau benda yang dia boleh buat, perkara yang dia boleh lakukan, kita akan gunakan apa? Can. Kita gunakan can. Okay, ingat tiga benda ni ya. Baik, sekarang kita cuba buat ayat tengok ya. Ingat, guna format ni. Gunakan format ini, bentuk ini, tapi kita gunakan untuk haiwan ini. Okay, what animal is this? Nampak tak? Nampak. Nampak? What animal is this? Nampak. This is a? Penguin. Penguin, correct. Okay, so kita nak cuba buat ayat ni. Mana? Text box. Salin ke? Kejap. Jangan salin lagi. This is a penguin. Okay, kita cuba buat ayat eh. Okay, nombor satu. My favorite animal is the? Penguin. Penguin. Penguin, correct. So, kita tukarkan garis yang pertama ni kepada penguin. Okay, I like the? Ha, yang ni? Penguin. I like the penguin because good swimming. Nombor satu dulu, nombor satu dulu. Swimming. Nombor satu dulu. Nombor satu. Cute and has and blue and blue and good. Sekejap. Dengan saya lagi. Dengan saya lagi. Belum lagi. Okay. Sebagai awak 5 minit. 5 minit untuk salin ini. Boleh 5 minit? Boleh. Boleh ya, janji ya. Okay. 5 minit. Okay, cepat salin dulu. Hilang dia. Sabar. Dah ada dah.
Dah. Okay. Ada. So finish. Okay, good. Okay. No. Finish. Finish, okay. No. Belum lagi, okay, sambung. Finish. Okay, ya, dah? Belum. Belum. Dah, belum. Finish. Okay, sambil awak salin tu saya cakap. Sambil awak salin tu saya nak bagi tahu maksud dia. Okay. Number one, cute. Apa maksud cute? Comel. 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 Okay. Comel. Kemudian, bawah dia. Cute and has an adorable walk. Maksud dia, awak tulis eh, comel dan ada gaya berjalan yang menarik hati. Comel dan ada gaya berjalan yang menarik hati. Sabar tak? Comel dan ada gaya berjalan yang menarik hati. Okay, dapat tak? Okay, kemudian nombor dua. Number two. Good swimmer. Apa maksud good swimmer? Swimmer tu apa? Swimmer. Pandai berenang. Very good. Berenang. Pandai berenang. Ataupun perenang yang bagus. Pandai berenang. Perenang terbaik. Ya, yeah, perenang yang terbaik. Okay. Kemudian dia cakap dekat bawah tu, swim very well in the water. Maksudnya, berenang dengan sangat baik di dalam air. Tuliskan maksud dia supaya awak tak lupa. Okay, last sekali. Boleh ke kita pergi ke yang last sekali? Boleh. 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 Ya. Protektif. Protektif. Tahan sejuk. Bukan tahan sejuk. Okay, protektif maksudnya dia ni melindungi. Ha. Dia sangat melindungi. Okay. Okay. Ayat dia, lives in groups and protective of one another. Dia hidup berkumpulan dan melindungi satu sama lain. Live in group and protective of one another. Bateri nak habis? Awak kongsi dengan Arif. Okay. Okay. Okay, maksudnya adalah hidup dalam kumpulan dan melindungi satu sama lain. Okay, dapat? Okay. Nombor satu. Tengok balik nombor satu. Cute. Adakah ia sifat yang kita boleh nampak ataupun sifat yang dia ada
ataupun benda yang dia boleh buat? Yang mana satu? Sifat yang dia boleh nampak ke? Sifat yang dia ada ke? Ataupun dia adalah benda yang dia boleh buat? Yang mana satu? Ha, siapa boleh jawab? Ada. Sifat yang dia ada. Kalau dia sifat yang dia ada, kita guna verb yang mana? Kalau sifat yang dia ada, kita guna verb yang mana? Ada dua saja. Is ataupun are. Sifat yang dia ada. Okay? Sambalah dengan yang bawah ni. Okay, is ataupun are. Dua-dua boleh. Bergantung kepada awak punya noun. Okay. Kemudian. Is. Okay, yes, betul. Is. Okay, baik. Kemudian, nombor dua. Good swimmer. Perenang yang bagus. Sifat yang dia ada ke? Sifat yang... sifat yang dia ada kita boleh lihat ke? Sifat yang dia ada ke? Ataupun benda yang dia boleh buat? Good swimmer ni, perenang yang bagus. Benda yang dia boleh buat. Ya ke? Perenang yang bagus benda yang dia boleh buat ke? Benda yang dia boleh buat bukan berenang ke? Lain tu, perenang dengan berenang. Okey, saya beritahu jawapan dia. Yang ni sifat yang dia ada juga, is ataupun are juga. Tapi yang di bawah dia ni, yang di bawah dia ni, swim ni berenang. Berenang ni benda yang dia boleh buat ke, sifat yang dia ada ke, sifat yang kita nampak? Berenang. Berenang. Benda yang dia boleh? Buat. Ya, benda yang dia boleh buat. Kalau dia, benda yang dia boleh buat, kita akan gunakan can. Swim very well in the water. Kemudian, protective. Protective ni sifat istimewa dia. Kalau sifat istimewa, kita akan gunakan is dengan are. Salah satulah, kena pilihlah mana yang awak nak guna. Kemudian last sekali, live. Hidup. Hidup ni adalah benda yang dia buat kan? Betul tak? Betul. Okay, kalau benda yang dia buat, kita gunakan verb apa? Verb apa? Nampak tak? Sudah tulis. Nampak tak? Kita gunakan verb can dekat situ. Okay. Sekarang kita akan cuba buat ayat. Ini dah salin dah kan yang ni kan? Yang ni dah salin kan? Okay, sekarang kita buat ayat. Ayat yang kedua. I like the penguin because it... because it... sini kita tukarkan kepada cute. Tapi kena ada verb. Verb apa yang kita nak letak depan cute? Verb apa yang kita nak letak depan cute? Kena verb ada to be. Verb to be. Okay. Verb to be ada dua. Is dengan are. So kita tulis, kita gunakan is. Sebab dia singular. It to singular. Kita gunakan is. Macam ni. Okay. Tengok ayat yang ketiga pula. The hippopotamus is very big but very fast. Okay, hippopotamus ni kita kena tukar kan? Betul tak? Betul tak? Betul. Tukar dengan apa? Nak tukar dengan apa? Penguin.
Very good. Penguin. Tukarkan dengan penguin. Okay, the penguin is. Ah, yang ni? Very big. Betul ke penguin ni very big? Tak. Tak. Nak tukar dengan apa? Very small. Ah, mana boleh tukar dengan very small ni? Guna maklumat yang dia bagi ni. Kita guna maklumat yang dia bagi. Okay. Baris ketiga, kita ambil maklumat yang ketiga ni. Ini maklumat yang bawah ni. The penguin is cute and has apa? Awak dah salin dah, has apa? Has an adorable walk. Betul tak? Betul tak? Tengok balik, semak balik. Betul tak apa yang saya cakap ni? Betul tak? Betul tak? Baris yang ketiga, maklumat yang ketiga. Ini maklumat satu, penguin. Maklumat dua, cute. Dan maklumat yang ketiga, cute and has an adorable walk. Betul tak? Baris ketiga, kita masuk ke dari maklumat ketiga. Betul kan? Betul kan? Betul. Betul. Kan? Betul. Ya, betul. Okay. So, baris yang keempat, kita ambil daripada maklumat yang keempat. Next, it has a strong bite. Maklumat keempat, apa dia maklumat keempat? Maklumat keempat. Mana satu maklumat keempat? Ini satu. Yang darah, oh. Yang darah. Ini dua. Maklumat ketiga. Mana maklumat keempat? Sir. Mana yang tadi tu, sir? Yeah. Yang sekejap. Tadi tu. Sekejap. Mana maklumat keempat? Buat meja. Azri. Okay, sekejap eh. Okay. Maklumat keempat nampak tak? Dia cakap pasal good swimmer, betul? Betul kan? Betul. Betul. So kita tukarkan. Tukarkan. Yang ni baris yang keempat. Satu, dua, tiga, empat. Kepada good swimmer. Good swimmer. Nak mudah, kita nombokan dulu. It is a good swimmer. Tadi kan ayat dia macam ni kan, has kan. Tapi good swimmer ni tadi saya cakap dia bukan verb untuk good swimmer. Has bukan verb untuk good swimmer. Sebaliknya, verb untuk good swimmer adalah is dengan are. So kita gantikan dia. Kita tukarkan has ni kepada is.
Okay, balik kepada seterusnya. Hippopotamus, tukarkan kepada apa Hippopotamus? Penguin. Kepada penguin, betul. Okay, ini baris berapa? 2, 3, 4, 5. Maklumat yang kelima. Maklumat kelima cakap pasal apa? A penguin swim very well in the water. Swim maksudnya berenang. Berenang tu benda yang dia boleh. Dia boleh apa? Dia boleh bu? Berenang. Berenang tu benda yang dia boleh apa? Dia boleh bu? Dia boleh buat. So kita gantikan. Gunakan can sebagai verb dia. A penguin, penguin can swim well in the water. Awak kena gantikan, gantikan, gantikan je. Okay. Baris yang keenam. Hippopotamus tukar lagi kepada penguin. Sama sahaja. Kemudian maklumat yang keenam cakap pasal protective. A penguin is protective. Dan last sekali maklumat yang terakhir cakap pasal lives in groups and protective of one another. It can sekejap internet putus lagi. Okay, awak sign dulu ya. Nampak? Nampak. Okay, sekejap ya. Internet seputus lagi. Sekejap lagi awak kena salin benda ni. Dengar tak? Dengar kan? Dengar. Sekejap. Okay. Baik. Sekarang awak salin benda ni. It can live in groups. And salin ini dulu. Mana cikgu? Hari ni ada masalah internet sikit eh. So ke salin. Oh tak nampak lagi. Tak ada lah cikgu. Tak ada. Okay, dah ada kan? Dah. Salin yang ni dulu. Dah. Sir, habis pukul berapa, sir? Nak habis lah, ni last. Baik, untuk besok, saya akan bagi gambar haiwan juga, macam ni juga. Kemudian awak kena gunakan maklumat yang sama. Tulis dalam bentuk ni.
Boleh cuba esok eh? Esok kita cuba. Boleh? Boleh ke boleh. Tidak? Boleh. Boleh, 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 boleh. Eh, awak nak yang mana? Besok awak nak yang mana? Hari ni kita buat penguin kan? Besok awak nak penguin ke? Awak nak bear ke? Awak nak dolphin? Awak yang nak bear. Bear. Okay, okay, sekejap. Macam ni boleh tak? Esok, Sir akan bagi tiga haiwan ni, awak pilih satu. Boleh? Boleh. Boleh tak? Boleh. Mana awak? Boleh. Saja tak perlu. Okay. Baik, sambung Salin. Sambil tu, semua sekali buka kamera, saya nak ambil gambar dulu sekejap. Okay. Semua tengok kamera eh. Betul-betulkan rambut. Yang ada taik mata tu buang taik-taik mata dulu. Okay, tengok kamera. Okay. Ready, one. Oh, sekejap. Okay, one, two. Satu, dua, tiga. Okay. Tunjuk P sekali. Okay. One, two, three. Okay, love sekali. Okay. One, two. Okay. Okay, boleh sambung saya ni tu sekejap. Saya buka balik. Okay, nampak kan? Nampak tak? Nampak tak? Nampak. Okay. Nampak. Alright. Okay, kalau dah siap Salin. Nampak. You can leave. Dah nampak. Okay. Kalau dah siap Salin, awak boleh tinggalkan grup Google Meet eh. Kalau dah siap Salin, dah boleh keluar daripada Meet. Bye-bye. Thank you, bye-bye. Thank you, sir. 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 Bye. Bye. Salam. Yeah. Bye. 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 All the things I did, just so I could call you.